Herping lah. Mandi lah anaknya mah. Nak ni darling. Nang mandi kau mesti shoku nak ni. Nak ni muka kau mesti shoku nak ni. Ni men nak saya mesti shot nak sekian dah. Ini lompat kamp kat dalam gua. Arubat he. Khat nab loh ini gua. Tha apa khat nab ah? Arda sih ni deh. Macam mana? Semen bag sah kat deh. Kalau pejok kita kat sini lah. Maknanya sekian hendak cera. Abis kuat nak nak, neh. Dong ini buat apa? Kamu apa lebih deh? Ang ni darling, ang ni darling ya kai, ya kai, ya non, ya, semin tapi salah. Ram kamu apa ya? Ang darling. Jadi nama kalau cikannya mana? Hmm.